pentingnya serat untuk kesihatan dan turun berat badan. Kita disarankan untuk mengambil antara 25 ke 30 gram serat sehari. Malangnya, rakyat Malaysia mengambil sekitar 10 ke 18 gram serat sehari. Perbezaan pengambilan serat ini menyebabkan pelbagai masalah, antaranya kolesterol yang tinggi, masalah pada usus dan juga boleh menaikkan berat badan. Serat ini terbagi pada dua jenis. Satu ialah serat larut, satu ialah serat tak larut. Serat larut ialah serat yang menyerap air. Ia menyebabkan makanan itu mengembang dan juga apabila melalui daripada mulut ke esophagus, ke perut, ke sistem usus kita, dia mengembang, dia menyebabkan kita kenyang lebih lama dan juga menarik keluar kolesterol, banyak minyak-minyak berlebihan dan gula berlebihan dan menstabilkan paras gula dalam darah. Serat tak larut pula, dia tidak melarut air. Dia menjadikan makanan itu bulky, besar, okay, dan juga mempercepatkan pergerakan makanan yang memudahkan pembuangan air besar. Orang yang ada masalah sembelit perlu mengambil lebih banyak serat jenis tak larut. Ini antara contoh-contoh serat larut soluble fiber dan juga serat tak larut insoluble fiber. Belajar satu-satu, follow for more.